Assalamualaikum semua. Kali ini vlog kami di Agrotech Garden Resort, episod pertama. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown. So I'll keep pushing, never slow down. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars, if I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No walls, they build, can stop me now. Let's keep chasing the sun, do what can be done. Let's go beyond, push the limits, take flight. We'll break through the sky and go beyond the stars. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down, and we'll leave them all in the dust. New horizons waiting for. Ke dalam beg. Kami dekat Agrotech Garden. Ini dah kali ketiga datang sini. Kenapa cik? Jom. Jalan. Baik-baik, ada tangga banyak ni. Baik-baik. Wow, tengah musim bunga lah. Banyak bunga ni. Pokok tengah berbunga. Satu tarikan dekat Agrotech ni adalah banyak sangat pokok-pokok, tumbuh-tumbuhan dan landscape yang sangat cantik. Kaci. Terus jalan. Ikut Abi. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. Day one. My destination is unknown. So I'll keep pushing. A big blue sky, a pocket of dreams, a head full of hope, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars. For the stars. If I jom. Itu cermin lah kak cik, jauh sini. Kak cik sini. Tak pilih lagi ke? Tak pilih lagi ke?
왜 같이 있으니 같이 해. 저 kita masuk bilik dulu. Ha, pergi sana, pergi sana. I won't forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forward, go beyond what they thought. Jom, jom, terus jalan. Sini, sini, kaci. Kaci sini. Let's keep chasing the sun. Do I can be done? Let's go be Yo, apa yang tuan tu? Lebih dekat dengan dengan kolam. Sini dekat dengan kolam. Ini katil double decker. Alah. Katil double decker. Ini katil. Pergilah. Mantara tak hujan ni. Eh, kejap. Sekarang ni dah masuk asar belum? Belum. Ha? Belum. Ha, dah cepatlah pergi mandi. Mana Kak Cik? Okey, jom kita tengok pemandangan di area kolam mandi. Subhanallah, memang cantik. Rasa nature betul. Sesuai dibina kolam mandi dekat sini yang ala-ala nature. Okay, jom kita tengok view dekat area kolam. Nah, tengok ni baru je diwujudkan meja dan kerusi dekat sini. Siap ada bumbung lagi kan untuk mengelakkan hujan dan panas. Jadi ibu bapa boleh tengoklah anak-anak mandi kolam kat sini kan. Makan-makan ke sarapan pun boleh dekat meja tu. Yang penting jaga kebersihan. Jangan buang sampah merata-rata. Forget where I came from. I'll use my past to build my future. Keep moving forwards, go beyond what they thought possible. If I fall, then I'll get back up, try again, come back stronger. No one they build can stop me now. Ha,
sementara anak-anak mandi, jomlah sambung jalan-jalan lagi. Memang tak puas mata nak tengok pokok-pokok dan pemandangan cantik dekat sini. Ni pula pemandangan dekat area kolam ikan. Ni dekat tepi-tepi kolam ikan ni semuanya penginapan. Sebelum ni dekat area sini ada lagi banyak pokok-pokok. Sekarang ni mungkin dikurangkan dan dikemaskan lagi. Nampak lebih kemas, lebih terjaga. Ikan-ikan dekat kolam ni sebelum ni memang sangat banyak. Yang seingat saya ada ikan keli, ikan koi, ikan talapia, memang sangat banyak. Tetapi mungkin dikurangkan untuk tak nampak crowded sangat. Dan terdapat juga ikan-ikan baru yang nampak berenang di sini seperti arwana dan lain-lain lagi. Jom kita singgah tengok surau dia pula. Surau ni memang dah dicantikkan. Kalau sebelum ni nampak agak suram. Di bahagian dalamnya sebelum ni agak kurang kemas. Tapi hari ni bila kami datang tengok dekat luar pun dah cantik, dengan landscape yang lebih tersusun, pokok-pokok yang lebih mesra dengan surau. Di dalamnya pun lapang je. Dan juga terdapat juga dekat sini kemudahan untuk menggosok baju. Memang gosok baju ni memang tak disediakan di dalam bilik untuk mengelakkan daripada apa-apa kemalangan. Okay, jom kita pergi jalan-jalan dekat area belakang agrotech pula. Dekat sini sesuai untuk buat aktiviti outdoor. Kalau family day ni sesuai lah nak buat acara apa-apa, baling bola ke main bola ke kat area kawasan yang lapang ni. Okey, sekarang kita dekat belakang agrotech di area sungai. Ni lah kalau nak mancing, memang boleh mancing dekat sekitar sungai sini. Katanya banyak ni ikan-ikan dekat sini, lampam, kelah, baung. Cumanya rezeki dan tak ada rezeki je. Boleh cubalah kalau nak mancing. Sebab kami sebelum ni menginap dekat area sini kat bahagian tingkat atas. Memang dapatlah seekor ikan baung. Okey, kita jalan-jalan lagi naik ke bahagian bukit agrotech. Ni laluan untuk flying fox. Kalau ada acara family day ramai-ramai, best lah kan nak buat flying fox. Okay, dekat atas bahagian sini hanya ada rumah pekerja dan kawasan bukit je lah. Tapi bersih. Pokok yang tersusun dan taklah nampak semak ataupun crowded. Because
kolam mandi orang dewasa. Sekarang ni idea dah dalam. Jadi ini dikhususkan untuk orang dewasa yang mandi dekat sini. I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. Okay, sekarang nak patah balik, kembali ke bilik penginapan semula. Cantiknya rumput dia. A head full of hopes, possibilities. I'm taking a chance to reach for the stars. Ke mana, ke sungai ke? Di belakang. If I fall, can I get back up, try again, come back stronger? No one. The bill can stop me now. Kalau kita buat program, kan? Di IG juga kan, lepas ni lah. Let's go beyond, go beyond, push the limits, take flight. Jom singgah sekejap tengok dekat sini. Nampak tak bunga kiambang ni? Ha, dekat dalam kolam mini ni pun ada ikan-ikan tau. Ha, banyak. Ada ikan-ikan talapia kat dalam ni. Ha, memang cantik dan nature sangat. Ikan banyak. Ikan batai. Ikan batai. To go beyond. Kami dekat Agrotech Garden ni tu. Tempat yang terkenal dengan landscape pokok dan tumbuh-tumbuhan yang sangat berbagai. Try again, come back stronger. No one, the bill can stop me now. Let's keep chasing the sun. Do what can be done. Let's go beyond, go beyond. Push the limits. Nah, jom kita tengok ikan besar ni, arwana. Besar kan arwana ni? Sebelum ni memang tak ada arwana. Ha ni, kali ni datang baru nampak banyak betul arwana. Budak-budak bawa apa ni? Dedak ikan. Let's keep chasing the sun to what can be done. Let's go beyond, go beyond. With every step we take, we'll lead the way. These walls, we're breaking them down. Ni pula kolam mini. Yang di mungkin dikhususkan untuk letak ikan koi dekat dalam ni. Banyak betul ni anak-anak ikan koi kat dalam ni. Mini je kan kolam dia dekat tepi ni. Sekarang jom kita singgah tengok dekat dewan yang sesuai untuk buat acara perbincangan secara mesyuarat. Kalau nak bermesyuarat, meeting, memang sesuailah dibuat dekat area sini. Dipanggil dewan besar. Ada PA system, ada untuk pembentangan. Di samping boleh menikmati pemandangan di kolam. Sesuai nak buat program kat sini. Let's keep chasing the sun. Do what can be done. Let's go beyond. Go beyond.
Okey, sekarang jom kita jalan-jalan lagi. Yelah, ada tengok. Kali ni suami nak tengok pula sumber air. Sumber air yang ditapis. Oh, rupanya kat sini lah dia punya penapis air tu. Supaya air yang mengalir, mengalir ke dalam kolam, merupakan air masuk yang ditapis dan memang bersih. Ni apa ni, tanda awam? Ni pula tandas awam yang disediakan di luar daripada bilik penginapan. Kalau ada pelawat ataupun staff ke ataupun pekerja dekat sini nak buang air ke, nak tukar baju, nak mandi, bolehlah gunakan bilik air yang disediakan dekat sini. Dekat sini pun ada penginapan yang berbentuk dorm. Yang ni memang khusus untuk pelajar-pelajar, murid-murid sekolah, mungkin pelajar universiti ke, yang datang untuk buat camp secara beramai-ramai, nak menginap dorm ataupun yang dia macam asrama tu kan. Bolehlah mengambil penginapan dekat bahagian atas ni. Atas ni dewan, yang sebelah tu lah dia punya dorm dia. Dekat atas ni pun boleh tengok pemandangan dekat luar juga. Cantik pemandangan dari atas. Okey, setakat itu dulu untuk perkongsian episod pertama. InsyaAllah akan bersambung ke episod kedua nanti. Sekian. Jumpa lagi di episod kedua. Bye. Wassalam.